buah yang ada di dalam bungkusan ini adalah buah yang quality, yang fresh, yang datang daripada banyak negara-negara antarabangsa. Hello rakan-rakan semua, harap anda semua di rumah sana sehat dan kuat. Okey, hari ini Greg nak tunjuk anda semua apakah bungkusan buah hamper ini. Ini bungkusan buah hamper yang menarik dan lain daripada yang lain. Kenapa? Kerana buah yang ada di dalam bungkusan ini adalah buah yang quality, yang fresh, yang datang daripada banyak negara-negara antarabangsa. Buah ada Thailand, organic longan. Kita pun ada di sini, kita ada cherry daripada Tasmania, Australia, one of the best cherry in the world. Kita ada buah navel, navel orange, okay, daripada Australia juga. Kita ada buah snow angel peach, snow angel peach from Australia juga. Kita ada blueberries from South Africa. We have got strawberry from Korea, one of the most delicious and tasty strawberry from Korea. Then we have got French Julien organic apples. Wow, French Julien organic apples adalah buah apple yang organic, datang daripada Perancis, all the way from France. And then we have got Saudi Arabia pure acacia flower, acacia bunga acacia punya honey. Kita pun ada di sini dan macam-macam lagi ada di sini. Bungkusan buah ini adalah untuk sebagai satu tanda ucapan cepat sembuh. Kita boleh bagi kepada kawan-kawan ataupun rakan-rakan ataupun orang-orang yang tersayang yang kita tak boleh jumpa mereka. Kita boleh order bungkusan buah ini dan Greg akan hantar untuk anda kepada orang yang tersayang kamu untuk bagi dia sebagai suatu ucapan semoga cepat sembuh. So, kawan-kawan, kalau anda nak order, boleh order. Okey, bungkusan ini adalah bungkusan buah ini adalah sebagai contoh. Okey, buah-buahan di dalam kita boleh tukar dan kita boleh buat bungkusan package based on your budget. Okey, selamat jumpa. Alright, salam sejahtera daripada saya. Jumpa lagi. Goodbye.